apa kita nak buat bila laptop kita kena banjir? Langkah pertama, jangan try on laptop. Nani? Jangan sesekali try on ataupun sambung charger kat laptop. Kalau laptop tu battery removable, cabut dulu sebab kita nak elok short dekat circuit laptop tu. Nombor 2, cabut semua perantiling sekiranya ada seperti external hard disk, pen drive dan cooling pad untuk elok benda tu rosak. Kan macam kata USB tester tu kan. Bila tujuk tu dia ada juga power sikit. Yang ketiga, lap laptop tu bagi kering. Lap di bahagian luar dan di permukaan laptop. Jangan guna hairdryer dan jangan jemur di matahari. Sebab dua benda ni boleh merosakkan komponen motherboard. Even luar laptop nampak kering, jangan try on langsung laptop tu. Sebab sisa-sisa air masih ada dalam laptop tu. Kalau kata kita on juga, ia boleh menyebabkan circuit shock berlaku. Once circuit shock berlaku, laptop tu kita tak boleh diselamatkan dah. Lepas tu, terbalikkan laptop dalam bentuk kemah. Nak bagi ayak. Turun lagi hak. Kok ada hak dalam hak tersisa-sisa tu. Kalau laptop tu jenis battery built-in, better hantar ke kedai untuk mereka cabut battery built-in tu dan untuk keringkan motherboard. Kalau kata buat semua tu tak berjaya kok, at least kita boleh save data-data penting dalam hard disk untuk kita recovery. Dengan video ni, kita harap dapat membantu daripada laptop tak boleh perbaik dan laptop tu tak boleh diselamatkan, sebenarnya boleh diselamatkan.